Pela bagi mengetahui perkembangan cuaca semasa di seluruh negara, langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya, Siti Aizah Sarmani. Silakan. Terima kasih kepada penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera penonton sekalian. Baiklah, saudara, tiupan angin di kawasan perairan berhampiran perairan negara kita diperhatikan bertiup bertambah kencang bermula hari ini, terutamanya untuk laluan angin yang merentasi kawasan perairan Phuket sehinggalah ke kawasan perairan Laut China Selatan. Mengikut ramalan model ombak Malaysia, tiupan angin kencang yang mencecah 40 ke 50 km sejam ini boleh menyebabkan keadaan laut yang bergelora, dan keadaan laut bergelora ini dijangkakan akan lebih tertumpu di sekitar kawasan perairan Condor, Reef North, Layang-Layang dan juga Palawan. Manakala di sebelah barat pula diramalkan ianya akan lebih tertumpu di kawasan perairan Phuket. Justru itu, amaran laut kategori pertama telah pun dikeluarkan untuk kawasan-kawasan perairan berkenaan. Buka kuasa bermula hari ini sehinggalah ke 10 Julai nanti. Keadaan ombak bergelora boleh mencecah ketinggian 2.5 meter sehingga ke 3.5 meter untuk kawasan-kawasan perairan ini, sekaligus menjadikan ianya adalah berbahaya kepada aktiviti rekreasi pantai, sukan pantai serta perikanan yang menggunakan buk-buk kecil. Untuk tinjauan cuaca semasa pula, petang ini letupan awan diperhatikan banyak tertumpu di kawasan perairan berbanding kawasan daratan, dan ianya memberikan cuaca kurang taburan hujan di kebanyakan tempat untuk bahagian semenanjung. Di bahagian semenanjung, hujan hanya berlaku di satu dua tempat sahaja di pedalaman negeri Pahang, Johor dan juga Melaka, dan dijangkakan akan reda sepenuhnya menjelang pada awal malam. Untuk negeri Sabah serta Sarawak juga tidak banyak kawasan pada petang ini mengalami hujan, dan cuaca yang baik ini diramalkan akan berlanjutan sepanjang malam ini untuk kebanyakan kawasan. Sekian info cuaca, seterusnya ramalan cuaca bandar-bandar utama seluruh Malaysia untuk malam ini.